dan Cik Afsham. Afsham pernah mengarahkan Noor dalam dua buah filem, iaitu filem pertama ialah berjudul komedi Adik Manja dan filem kedua ialah Rahsia. Jadi sebagai seorang pengarah, bolehkah Afsham memberi pandangan tentang lakonan Noor dalam kedua-dua filem ini? Apakah dia boleh menjawai wataknya dalam filem komedi dan filem bercorak horror ini? Saya rasa Noor adalah satu pelakon yang begitu versatile. Komedi pun boleh buat, serius pun boleh buat, menyanyi pun boleh buat. Dan sebagai pelakon, saya rasa Noor sudah develop lagi daripada mula-mula dia berlakon. Nah, seperti dalam filem Adik Manja kan. Saya ingat filem Adik Manja tadi buat 6 tahun dahulu. Dan selepas Adik Manja dia pernah ada banyak buat filem. Tapi Noor sudah membaiki mutu lakonan dia dan dah tahu interpretasi, characterization. Dan ialah satu pelakon yang betul-betul khusyuk bila dia berlakon tu kan. Saya rasa dia satu pelakon yang terlalu involved dalam tiap-tiap filem yang dia buat. Tak kira komedi ke, yang serius kan, dia terlampau involved. Dan inilah satu, patutnya Noor ni boleh menjadi satu contoh kepada pelakon-pelakon yang lain. Sebab apa Noor ni satu pelakon kepada saya yang begitu disiplin. Dia tak pernah terlambat. Satu. Yang keduanya, dialog. Dia hafal dia dialog di rumah. Bila sampai kat set, dia dah tahu dialog dia. Dan kalau kita suruh dia buat take tu, shot tu, 40 kali dia buat, 40 kali muka dia tak masam, dia buat begitu juga. Ini sebagai seorang pengarah juga ya, Hamsham. Apa komen Hamsham tentang ada pengarah yang mengatakan bahawa Noor ni terlalu terikat dengan karier pertamanya, kerana sebelum jadi seorang pelakon, Noor adalah seorang pergawati ya. Jadi dalam tiap lakonannya, Noor terlalu terikat dengan kecantikan. Maksudnya, bila suruh berlakon, Noor lebih pentingkan kecantikan daripada mimik muka. Dia tidak boleh menjiwai sepenuhnya. Saya ingat saya tak dapat menerima pendapat tu. Sebab apa dalam filem ni, Noor tak ada make up langsung. Saiful kat mana nak? Thank you.